Rebus apa pe? Mari, gini dah. Mari. Mari dah. Mari dah. Tak tahu dus tu, saya nak cuma cem tu. Mari buka ke dia? Dia guna nak fitness ni. Fitness tak labur guna sih ngatai. Dia pat cepat ngelabur. Mamat pas rai. Bagi saya minta ya, Mat. Ya Allah. Asal mereka sih, asal ngendum. Ayo bu, jangan biasanya temu. Mengambil bus apa? Biasanya temu je. Mari dah. Mari dah. Oh, my God.